18 kan, nak hapus M boleh tambah kan, tapi cikgu tukar yang ni, yang dua ni, negatif dia jadi positif, positif jadi negatif. Kenapa saya nak tukar ni? Kenapa saya nak tukar? Sebab saya nak hapus F. Okay, F. Saya nak hapus F. Jadi yang kedua ni, semua saya bahagi dengan negatif satu. Bahagi dengan negatif, jadi boleh jadi positif. Negatif, negatif jadi positif. Kan? Ha, ni baru bahagi negatif satu. Kalau ni dah bahagi negatif satu, negatif, negatif, positif. Ni bahagi negatif, dapat negatif. Okey. Jadi, yang ni dari kedua lah. Jadi, yang dengan ni kita susun, saya tulis di sini. Yang ni saya tulis di sini. Okey, saya tukar dia jadi sama. Sebab saya nak tolak. Okey. Tolak je, guna tolak. Kalau dia dua-dua positif, tak payah tukar dah. Okay? Sorry. So, jadi 9i tolak negatif 2i. 3f tolak 3f dapat kosong. Okay? Jangan tengok tu. 6 tolak negatif 5. Okay. So, 9 tambah, ini jadi tambah kan? Negatif jadi positif. Okay. 6 tambah 5. Negatif jadi positif. Ini dapat 11. Ini dapat 11. Ini bahagi dengan 11. Ini bahagi dengan dapat 1. Okey. Ganti i ke mana? 1 lah. Mana pun boleh. 9i tambah 3f sama dengan 6. Okey, i ni jadi 1. Buat kurungan 1. Buat kurungan. Buat kurungan. 9 tambah 3f sama dengan 6. Okey, 3F sama dengan 6 tolak 9. Okey, dapat negatif 3. Okey, ini 3F. Sebelah kiri bahagi 3, sebelah kanan pun bahagi dengan 3. Jadi, dapatlah negatif 1 bagi F. Boleh. Okey, ya. Then, saya nak Arisha, tunjuk jawapan kamu di depan. Dia hapus I. Ha, ni. Cepat. Dia nak belajar. Kucing jantan kan? Saya takut jantan. Garang sikit. Dia cari siapa? Siapa selalu bagi makanan dekat dia?